Okay, so dalam trigonometric functions, what have you learned? Apa yang awak dah belajar? Sin, cos and tan graph. Okay, so awak belajar pasal tiga function lah. So we have sine, cosine dengan tangent punya graph. Okay, so these three graph kita belajar macam mana kita nak sketch dia. Okay, so dalam syllabus awak kita limit to, saya bagi contoh. Okay, so dalam awak punya syllabus, let's say kita ada y equals to cos x, y equals to sin x dengan y equals to tan x. Okay, so kita ada 1, 2, 3 ni cos, sin dengan tan punya function. Okay, and then kita punya syllabus dia hanya limit kepada perubahan yang kita buat dekat x ni. Okay, so maksudnya let's say kadang-kadang awak akan jumpa example juga, you need to sketch a graph of y equals to cos x plus 1. Contoh. Okay, ataupun let's say for sin kita ada y equals to sin 2x minus 1. Contoh. Okay, so if you notice, dia hanya ubah pada yang tepi cos ni saja. Pada yang tepi. So awak tak akan belajar, you are not going to sketch graph of, let's say, y equals to 1 plus cos x. Okay, so dia takkan ada tiba-tiba trigo function tambah ataupun tolak dengan something else. Tak ada. Okay, so kita punya syllabus dia hanya dekat ini sahaja. This one awak tak akan belajar. Okay, so apa lagi yang kita nak kena cakap kat sini? Tak takut. Okay, so let's take a look at the example. Right, so saya ada 6 basic graph dekat sini, atas ni. Okay, so let's take a look at the first. Baru kita akan pergi kepada tutorial question. So for the first graph, I have fx equals to sin x. Okay, so we know that graph sin x dia akan bentuk macam ni. Okay, so dia start daripada kosong-kosong and then dia naik atas, lepas tu dia turun ke bawah, pusing balik ke atas. Okay, so this is how a sine function graph looks like. Okay, so kita akan panggil satu cycle ataupun satu oscillation tu sebagai period. Okay, so dia punya period tu dia akan lengkap kalau dia ada dua loop ni. So ni loop pertama, this one adalah loop kedua. Okay, so cukup dua tu, satu atas, satu bawah. So kita panggil dia sebagai one cycle ataupun one oscillation ataupun one period lah. So dalam kes ini kita panggil dia one period. Satu period untuk lengkapkan satu putaran, satu cycle. Okay, so period kita sekarang kalau awak tengok dia start from 0 sampai 2 pi. So that's why kita punya period adalah sepanjang 2 pi sahaja. Okay, so ini adalah basic punya lah, maksudnya dia ada sin x sahaja, dia tak ada apa-apa penambahan lagi. So that's why dia period dia 2 pi and then dia tak ke kiri ataupun ke kanan of the y axis. Okay, so antara ini dengan ini, dekat tengah-tengah ni macam mana kita nak dapat dia? Adakah dia midpoint? Find the critical point. Betul? Find the critical point boleh, betul? Okay, other than that, ada satu cara lagi. Okay, mesin saya tunjukkan kat awak. Right, so Midpoint. one thing that you need to know. Okay, sabar. Alright, so satu benda yang awak kena tahu is graph sin, graph cos, dia period dia tu kan dia melengkapi, macam dia ada dua loop. So one cycle tu adalah dua loop kan. Okay, so dekat tengah-tengah dia ni, dia adalah middle point. Maksudnya jarak antara ini dengan ini, dia akan sama sahaja. So meaning that macam mana awak nak cari yang tengah-tengah tu, senang je. So awak ambil 2 pi, awak bagi dengan 2, awak dapat 1 pi dekat sini. Simple, just like that. Okay, so macam mana pula kalau kita nak cari let's say yang dekat sini. Saya nak cari yang dekat sini berapa?
Okay, so kita bahagi lagi dengan 2. Maksudnya sekarang saya ada pi. So I know that this distance is pi. So macam mana saya nak cari yang biru dot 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 ni is I just divide the pi by 2. So saya dapatlah dekat tengah-tengah ni pi over 2. Okay, so the same goes to this one. So macam mana saya nak dapat dia? Okay, so this one kita nak cari middle point. So awak ambil pi, tambahkan dengan 2 pi, awak bahagi dengan 2. So pi plus 2 pi is equals to 3 pi. 3 pi divided by 2, you get 3 pi over 2. Kata. Okay, so selain daripada awak guna critical points, you can also use this concept, meaning that awak tahu. So graph sine dengan graph cos, dia sebenarnya sama je jarak dia tu. Maksudnya antara loop tu jarak dia sama. Okay, so awak boleh bahagi 2 untuk dapatkan jarak yang ini. Okay, and then awak bahagi lagi 2 untuk dapatkan jarak yang ini. Okay, so tak perlulah kita nak tambahkan critical point tu one by one sampailah kita dapat this point, this point, this point and this point. Tapi yang tu pun boleh je. Okay, so that is for sine punya graph, right? So for cos punya graph dia tak ada beza sangat. So kalau ikutkan dia punya basic shape, dia daripada atas turun ke bawah, naik ke atas semula. Okay, so awak jangan, you don't sketch your graph macam ni. Yang ni dia macam tak ada lekuk. So dia kena ada lekuk sikit for cos punya function. Dia mesti ada macam lengkungan dekat hujung tu. Okay, right, so saya pada balik. Okay, so yang ini pun graf dia sama dah. Alright, so sine dengan cos dia punya period originally dia adalah 2 pi. So maksudnya graf kita dia akan start daripada 0, dia akan pusing naik ke atas. Okay, so sini kosong. This one here 0, this one here is 2 pi. Okay, that's why our period is 2 pi. So for a complete one cycle, untuk lengkapkan satu cycle kita punya cos, dia mengambil sebanyak 2 pi lah. The distance is for 2 pi. Okay, so sine dengan cos benda yang sama. So awak kena ingat dua ni. Okay, so and macam mana kita nak cari in the middle dekat sini? So we know that this whole thing is 2 pi. Okay, so nak cari tengah-tengah ni senang je. Bahagi je dengan 2. Okay, ataupun kosong tambah 2 pi bahagi 2, you get pi. Okay, so kita dah tahu yang dekat tengah ni. Macam mana pula nak cari yang dekat sini? Sama juga. So 0 plus pi divided by 2, you get pi over 2. Okay, the same goes for this one. So we have pi plus 2 pi, you get 3 pi. 3 pi bahagi dengan 2, dapatlah yang dekat tengah-tengah ni. Okay, so dekat dalam sine dengan cos ni, kalau nak mudah, kita gunakan je konsep middle point. Titik tengah dia. Okay, so kenapa saya tekankan pasal titik tengah ni? Sebab nanti saya nak ajar lagi satu method of sketching trigo functions punya graph. Okay, so awak belajar satu method yang dalam video yang saya bagi tu. So saya ada belajar lagi satu method. Mungkin method yang kedua ni lagi mudah untuk awak, tapi we don't know yet. Okay, so saya ajar je dulu. So mana-mana yang awak rasa lebih mudah, awak gunakan yang itu. Okay, so that is for sine dengan cos punya graph. Right, lastly for tan punya graph. Okay, so we have fx equals to tan x. Okay, so kalau tan punya graph, dia punya one oscillation, okay, dia ada dekat sini, dekat tengah-tengah ni. Okay, so this is for positive tan lah. So dia dekat sini, dia mesti lengkap satu atas, satu bawah untuk jadikan dia satu cycle. Okay, so tan sahaja berbeza daripada sine dan cos. Okay, kalau tan, dia punya one complete cycle is just for pi sahaja. Dia akan ambil pi sahaja. Okay, so macam mana awak nak dapatkan pi ni? So we know that the vertical asymptote is negative pi over 2 and pi over 2. So awak tambahkan sahaja dua ni. Is it tambah? No, I think tolak. So kalau nak cari distance, kita buat tolak. So this one tolak dengan this one. So dapatlah jarak dia. Bukan this one, sorry. Yang ini. This one tolak this one to find the distance in between. Yes, dapatlah jarak dia pi. Okay, so tan sahaja berbeza. Dia punya period untuk satu cycle just pi sahaja. Dia tak perlukan sampai 2 pi. Okay, kalau contohnya awak buat tangent punya function, awak nak lengkapkan sampai 2 pi, so dia akan jadi extra lah. So dekat sini saya lukis dia sampai pi sahaja. Kalau awak tambah sampai 2 pi, okay, and then tambah lagi satu sampai sini. So ini baru 2 pi. Yes. Okay, tapi tak perlu pun sebenarnya. Okay,
So, itu adalah kalau dia positif, sin positif, cos positif, sin pun positif. Okay. Kalau dia negatif, kita terbalikkan saja. Kita cerminkan saja dia pada axis X. X axis. Okay. So, macam yang ini, dia dekat atas, pergi ke bawah. So, bila dia ada negatif dekat depan, so dia daripada bawah, dia naik ke atas. Awak terbalikkan saja. Awak cerminkan dia pada reflect it on the X axis punya line. Okay, so let's take a look at the domain and range. Okay, so for kita punya syllabus, you are going to learn only one amplitude sahaja. So maksudnya the maximum of your sine and cos function will be as dekat 1 and the minimum point dia adalah dekat negatif 1. So dia tak akan pergi lebih daripada tu. Okay, so maksud saya is yang dekat depan ni, nilai A awak dekat depan ni, dia tak akan pergi lebih daripada 1. Dia mesti 1 saja. Itu syllabus kita. Dia memang limit dekat situ lah. So dekat sini 1, dekat sini 1, dekat sini pun 1. It's always gonna be 1. Okay, dia tak akan pergi 2, 3, 4 dan 5. Okay, so kalau ikutkan itulah kita punya syllabus. Maksudnya nanti masa PSPM pun, dia tak akan minta awak sketch the function, the graph of let's say fx equals to 5 sin x. Tak ada. Okay, so dia memang akan 1 je dekat depan sin, cos dan tangent tu. Okay, so let's take a look at domain. So domain kita suka pakai decimal sekejap saya tunjuk kau. Sekejap. Okay, so kejap saya share balik kat awak. Let me share it back with you. Share screen. Okay, so cuba tengok ni kejap. Alright, so saya suka pakai apps Desmos. Okay, so saya akan masukkan saya punya function. Let's say saya nak sketch y equals to cos x. So y equals to functions dekat sini. Cos ada x. Okay, so kalau awak tengok dekat kita punya graph sekarang, saya ada y equals to cos x. So dia punya graph ni dia memang akan start daripada atas. Kat sini. Okay, and then dia pergi ke bawah, naik sampai atas. So this is what we call as one complete cycle. Okay, tapi graph ni dia takkan stop tau. Maksudnya domain dia memang akan pergi daripada negative infinity sampai positive infinity unless soalan state dia minta awak sketch daripada mana sampai mana. Kalau dia tak minta, graph dia akan pergi forever. Saya try kecilkan. So nampak tak? Yang warna merah tu adalah sebenarnya awak punya graph. So dia boleh pergi dari belakang, belakang lagi sampai ke depan forever. It never stop. Okay. So sama jugalah macam graph kita belajar before this, we learn about graph linear, kita belajar pasal cubic, quadratic. Okay, so dia punya nilai x tu dia boleh pergi lagi jauh sebenarnya. Maksudnya daripada negative infinity sampai positive infinity. Okay, tapi untuk kita punya graph, kita takkan lukis panjang sangat lah. So kita ambil sikit je lah, we just take a portion of the graph, the original graph. Kita ambil sikit saja and masukkan dalam kita punya kertas gitu. Okay, so itu adalah for cos punya graph. Kalau lah let's say saya nak lukis graph tan pula. Contohnya graph tan. Graph tan dia jadi serabut sikit. Y equals to just x. Tada! So ni graph tan. Okay, so graph ni pun sama. Kalau awak nak lukis banyak-banyak pun tak ada masalah. Tapi kita akan ambil sebahagian saja. See? So this graph, it never stop. So dia akan ada banyak sangat cycle dia. So kita tak akan lukis semua, kita ambil sikit saja. Let's say awak nak ambil daripada negative pi over 2 sampai pi over 2 saja tu. Cukup just one cycle saja. Okay, so let's. Alright. Okay, so itu untuk domain untuk sine dengan cos. Okay, and then for the range dia akan pergi daripada
Negatif 1 sampai 1 sahaja. Okay. So dia mesti termasuk, it must be close bracket. Kenapa close bracket? Sebab dekat sini dia lalu je. Dia tak stop. Maksudnya dia bukanlah empty circle dekat sini dengan sini. So that's why dia termasuk sekali. The negative 1 and 1 is included inside this one. Okay. So sign dengan cos benda yang sama. The domain and range is the same thing. Okay. So different dekat tan sahaja. Okay. Kalau graf yang tan, domain dia is saya rasa terbalik ni. Okay. So domain yang ini, yes betul. Range kita yang akan ambil semua. Okay. So sekarang ni dia terbalik. So untuk tangent punya graph, range kita yang akan ambil daripada negative infinity sampai positive infinity. So maksudnya this one, dia boleh start daripada bawah lagi. Daripada bawah lagi naik sampai atas, dia boleh pergi sampai bila-bila. Okay, that's why dia negative infinity to positive infinity. Okay, and then untuk tangent punya graph, kita akan ada terpotong pada dia punya asymptote, vertical asymptote. So maksudnya awak punya domain tu, dia akan start daripada, let's say, this one. So daripada asymptote pertama sampai asymptote kedua. So itu adalah domain yang pertama. Okay, tapi kalau ikutkan kita ada lagi. Kita ada lagi vertical asymptote yang lain dekat sini. Okay, so kita kena sambung pula daripada sini sampai sini. That is our second punya domain. Ni yang first tadi. Okay, so tapi kita tak akan buat dia one by one macam tu. Maksudnya kalau awak try buat domain 1, union domain 2, union domain 3 and so on, dia akan jadi sangat banyak. So that's why kita dah generalizekan untuk awak. The domain is like this. Okay, so X ni maksudnya domain kita lah. So nilai X adalah dia tak boleh sama. It cannot be equals to N multiply with period plus dengan vertical asymptote. Okay, so kalau tengok dekat sini, kita punya period is pi. Okay, so our period is pi. So macam mana saya tahu period saya pi? Sebab daripada sini, tadi saya dah kira. So from here to here, what is the distance in between? Okay, so saya ambil pi over 2 minus it with negative pi over 2. So I will get pi. So that's why lah period kita is equals to pi. Okay, and then vertical asymptote, kalau awak tengok, we have two different vertical asymptotes over here. Okay, so saya ada X equals to negative pi over 2 and I have X equals to pi over 2. So untuk dekat sini, apa yang awak nak guna? It doesn't matter. Okay, so awak nak guna vertical asymptote. Boleh, tak ada masalah. Kalau let's say awak boleh je, tak ada masalah. Okay, so sebab kalau lah let's say awak substitute nilai N adalah satu integer. So integer dia ambil every whole number termasuk kosong dan negatif. Okay, so let's say awak masukkan nilai kosong. Awak masukkan nilai kosong dekat dalam ini. So awak still akan dapat asymptote yang sama. Okay, so let's say saya bagi contoh. Contoh lah saya punya domain sekarang is X cannot be equals to pi N plus VA. So vertical asymptote, let's say saya nak ambil yang ini. Okay, so dia jadi minus lah. Minus pi over 2. Okay, so contoh, saya nak substitute N sama dengan kosong. Okay, so when N equals to 0, so saya akan dapat yang ini kosong. So dapatlah saya punya X tak sama dengan negative pi over 2. So ini adalah asymptote yang pertama. This one is the first asymptote that I have kat sini. Okay, so N equals to 1. So saya akan dapat dekat sini I have pi. Okay, and then minuskan dengan pi over 2. So pi minus pi over 2 saya dapat X is not equals to pi over 2. Ya Allah, sorry. So dapatlah asymptote ya. Okay, so ini specialnya untuk Trigo punya function sebenarnya. So dia tak kisah awak nak cycle yang mana, dia tak kisah awak nak dekatkan dengan y-axis, nak ada langgar y-axis atau tidak. So it doesn't matter which cycle you want to take. Asalkan cukuplah satu cycle awak kes dekat awak punya graph tu. Okay, so itu sahaja for recapping
Trigo functions. Do you have any question? Boleh faham tak explanation saya? Boleh, Miss. Boleh. Semua okey? Tak masuk description soalan Tapi lagi. audio dia ada lag sikit. Oh, ada lag sikit. Okay. So, can you hear my voice? Is it clear? Yes, now it's clear. Now it's clear. Alright. Okay. So, if you do have a question, just raise up your hand and bagi tahu je apa soalan awak. Okay. But before that, do you have class after this? 8 to 9? Yes, we have biology. Biology dekat lab ke? No, dia online. Online je tak? Okay. Alright. Okay. So, saya lepaskan awak maybe dalam 10 to 5 minutes before lah kot. Okay, so we have another 20 minutes to discuss tutorial questions. Okay, but before that, okay, so let's take a look at this one first. So I have over here is graph fx equals to sin x. Okay, so fx equal to sin x, dia adalah basic graph kita. Dia tak ada any additional, dia bukan negative, and it's just x alone dekat sini. Okay, so bila x alone, graph kita akan macam ni lah, meaning that it starts with 0 and it ends with 2 pi. Okay, dia bermula pada kosong, dia berakhir pada 2 pi. Okay, so apa yang saya nak tunjuk sekarang is this one, daripada x, dia bertukar menjadi x minus 1. Okay, so dia akan berlaku perubahan pada kita punya graph. Sekejap ya, saya copy. Saya paste dekat sini. Okay, so apa perubahan yang yang berlaku adalah, so macam mana awak nak cari the changes that happen to the graph is, we take this one, x minus 1, okay, awak samakan dengan kosong. So kenapa samakan dengan kosong? Sebab sepatutnya graf kita ni, dia start dekat sini. Boleh nampak ke saya tunjuk apa? So bila dekat x, dia start dekat sini. Okay, tapi bila dia x minus 1, dia start dekat somewhere else. Okay, so macam mana kita nak tahu dia start at somewhere else tu? You take the x minus 1 equal to 0 and then you get x equals to 1. So apa maksud x equals to 1 ni adalah the graph that we have tadi. So originally dia start daripada kosong, now it will be shifted to the right by 1. Okay, so maksud saya, kejap, saya ambil graph saya sekarang. Okay, so daripada dia start dekat kosong ni, so sekarang dia akan bergerak ke kanan sedikit by 1. Okay, so saya padam saya punya ni. Saya padam this one. Okay, so maksudnya dekat sini sekarang adalah 1. So kenapa 1? Sebab dia kat sini, bila kita cari, kita dapat tahu dia shifted by 1 to the right. Positive. Okay, kalau dekat sini negative, maksudnya dia shifted to the left, negative 1. Contoh. Okay, so saya nak tanya awak, macam mana kita nak cari this one dengan this one? How are we going to find the x-intercept yang lagi dua tu? Tambah 1 with critical point. Betul. Just add by 1. Okay. Sebab kat sini tadi kosong kan. So dia start daripada kosong. And then sekarang dia dah bergerak ke 1. Maksudnya daripada kosong pergi 1 tambah je dengan 1. So for every critical point, for every x-intercept that we have, you just add 1 sahaja. Sebab dia shift by 1. Okay. So meaning that over here is pi plus 1. Sekejap tak nampak pula. Ow. Pi plus 1. Okay, and then over here is 2 pi plus 1. Okay, so itu sahaja beza antara dua graf ini. Okay, so kenapa saya tekankan benda ni? Sebab saya nak guna this concept masa saya ajar awak the second method of sketching kita punya function. Okay, so jom. Alright, so number 28. So saya minta awak try to complete this tutorial questions, number 28 only for trigonometric functions. Okay, so saya nak bincang soalan A, C dan juga E. Tapi saya tak rasa sempat untuk C dan E pun. Saya discuss only part A saja dulu. Okay, so 28A. Oops. Saya besarkan sikit.
Okay, 28A. So kita ada sin 3x minus 1. Right. So kejap. Before that, awak nak saya discuss method yang awak dah tengok ataupun the new method yang awak belum belajar lagi? The new method. Which one yang easier with? Which one yang easier? Honestly, saya rasa both are easier sebenarnya. Sebab dua-dua macam lebih kurang sama je panjang je. Okay, so, okay. Awak ada masalah tak dengan method yang awak dah belajar sekarang? Okay, so let's say, cuba angkat tangan kalau awak rasa method yang awak dah belajar tu susah. Can I see hands? Cuba angkat tangan. Oh, tak ada angkat tangan. Maksudnya senang je lah. Okay, alright, that's good. Okay, so maksudnya sekarang I can make a conclusion that you guys think the method that you already know yang awak dah belajar is easy. Okay, which is good, very good. Okay, so saya ajar teruslah second method. Okay, so nanti awak sendiri compare mana cara yang lagi senang. Alright, so second method. So first step kita, apa yang saya akan buat adalah saya akan ambil sin 3x sahaja without the shift tu. Tanpa tolak satu ataupun tambah dengan apa-apa yang dekat belakang tu. Saya nak ambil sin 3x sahaja. So kalau saya ada sin 2x minus 1, so saya ambil sin 2x sahajalah. Just the x part only without the plus or minus anything. Okay, so the first step is sin 3x. Okay, so apa yang saya nak buat sekarang adalah saya lukis dulu. Okay, saya lukis sin 3x saya. So dia positif kan, maksudnya dia akan jadi macam ni. Then ke bawah macam tu. Okay, like that. Alright, so yang ini saya tak nak label apa-apa lagi. So saya biar kosong. This one tak payah label, this one tak payah label, this one pun tak perlu nak label. Okay, nanti awak tahu kenapa. Alright, that is my first step. Alright, my second step is saya nak cari dia punya period. So macam mana kita nak cari period? What is our period right now? 2 pi divided by 3. Okay, exactly. So kalau ikutkan nombor yang ada dekat depan x kita, which is 3. So our period is going to be 2 pi divided by 3. Set up. Okay, so next one, saya bagi nampak flow. So bila saya dah settle yang ini, saya bagi dia warna lah, warna sama. So color blue, this one let me change it to red. This one. Okay, so step pertama saya cari ini dulu. Lepas tu saya terus lukis kan. Okay, so step kedua saya yang warna merah, saya cari period. Alright, so apa yang saya nak buat sekarang adalah saya label. So we know that one complete cycle takes 2 pi over 3. So meaning that dekat sini mesti 2 pi per 3. Okay, tidak. Okay, so and then dekat sini mesti kosong lah. Starting dia mesti 0. Alright, so my question is dekat sini berapa dia punya point? Awak tahu tak? Macam mana nak cari? 2 pi over 3 divided 2. Yes, exactly. So kita ada 2 pi per 3 bahagi je dengan 2 sebab itu adalah dia punya midpoint dia, titik tengah dia. Okay, so awak akan dapatlah dekat sini is pi over 3. Settle. Okay, so that is the only thing that you need to know for sine punya graph. So you don't really have to find this one dengan this one. Tak perlu pun nak cari. Okay, sebab dia bukan x-intercept kat situ. Tak penting pun. Okay, so that is my second step. So my last step will be the shift part. So warna purple pula. Okay, so my third step is the shift punya part. So kita ada tadi 3x minus 1. Okay, so 3x minus 1. Awak buat dia equals to 0. So awak akan dapat x equals to 1 over 3. Okay, so apa yang saya nak buat sekarang adalah saya re-sketch balik saya punya function. Saya buat satu axis baru. Okay, so this one saya kena label lah. This time I need to label everything. Y axis, x axis, 0.
Okay, and then this is how our graph originally looks like. Okay, maksudnya dia akan follow juga. Di atas satu, bawah satu. Okay, lebih kurang. Alright, and then kenapa saya startkan dia dekat sini? Sebab saya tahu graph saya sekarang dia shifted 1/3 to the right. Okay, so maksudnya dia akan ke kanan lah, bukan ke kiri. Kalau ke kiri maksudnya y-axis awak dekat sini. Okay, so apa yang saya nak buat sekarang adalah saya nak labelkan semua x-intercept yang saya ada. Okay, so x-intercept yang pertama, this is going to be 1/3. So kenapa 1/3? Sebab originally dia kosong. Okay, and then awak tambah sahaja dengan 1/3. Okay, and then this one pula tadi dia adalah pi/3. So bila dah shift ke kanan, tambah je dengan 1/3. So awak dapatlah dekat sini pi/3 plus 1/3. Okay, and then lastly dekat sini dia adalah 2 pi/3 tadi. So this one just plus with this one. Awak dapatlah 2 pi/3 plus 1/3. Settle. So inilah kita punya graph. Okay, boleh faham tak cara yang kedua ni? Can you understand the second method? Yes. Faham, Miss. Faham? Boleh. Lagi senang ke, lagi susah ke, sama je? Senang. Oh, lagi I think senang? it's quite easy. Quite easy. Okay, Quite alright. easy. Okay, so method yang this one, yang the second method ni, I only discovered it after I give you all the video yang awak dah tengok tu. Okay, so it's very good kiranya apa, exposure lah untuk awak. Maksudnya dia satu benda yang bagus untuk awak so that awak ada dua cara yang berbeza untuk awak guna. So mana-mana satu yang awak rasa lagi mudah, sama ada yang awak dah tengok video tu ataupun cara kedua yang saya ajar ni, so itu yang awak guna. Okay, so sama sahaja. Alright, so kalau ikutkan, ini adalah one complete cycle. So dia tak sentuh pun dekat kita punya y-axis. Okay, tapi let's say in any case awak rasa awak nak sambung sampai y-axis ni, boleh je, tak ada masalah. Okay, but make sure awak sambung sini. Contohlah awak habiskan dia, complete lagi satu loop. Okay, and then awak carilah dekat sini apa, and dekat sini kena cari juga apa. Okay, tapi kalau saya, this is complete. Maksudnya cukuplah sekadar satu cycle macam ni sahaja. Tak perlu pun nak langgar dekat y-axis tu, pun dah dikira lengkap dan betul, full mark already. Okay, tapi kalau lah macam saja nak cabar diri kan, awak saja nak cabar diri awak, tambah je lah dekat sini. Lepas tu cari this one berapa, cari this one berapa. Okay. Alright. Okay, so contoh. Saya bagi satu contoh. Sekejap, saya bagi warna lain. Let's say awak nak cari dekat sini. Sekejap. Okay, so kita kena cari dekat sini kan, apa dia punya label. So boleh tak awak nak teka dekat sini berapa? What is the point dekat situ? -1/3. -1/3. Kenapa -1/3? Okay, so awak kena fikir macam ni. Right, so we know that kita tahu one complete period is 2 pi/3. Sekejap, saya labelkan untuk awak. So this one complete period sampai sini kan. Okay, so this is 2 pi/3. Okay, so itu kalau dia one complete period. Kalau dia half sahaja. Half sahaja berapa jarak? pi/3 minus Yes, exactly. plus So 1/3. pi/3 sahaja. Okay, so maksudnya kalau awak nak cari dekat sini, it's going to be 1/3 minuskan dengan pi/3. So dapatlah kat sini, jarak dia berapa. Okay, so that is what your point is going to be lah dekat sini. Maksudnya 1/3 minus pi/3. Sekejap saya tulis. So 1/3 minus pi/3. Settle. Okay, so tu contoh kalau awak nak cabar diri sendiri. Kalau tak nak pun tak apa. Saya nak galakkan lah awak cabar. Okay? Alright. So that's it for the first graph. Okay, so let's move on to the second one. Okay, number 28. Second one. Lagi satu je kot. Lepas tu tak sempat dah. Paste it. Okay, so let's
go to question C pula. Okay, so untuk graph cost, saya akan ajar teknik yang kedua juga. Okay, so dia punya teknik sama je macam tadi. Okay, so the first step is kita ambil dulu cos X. Alhamdulillah. Okay, so saya akan ambil cos X tanpa shift punya part. Okay, sekejap saya tak nak layan ni, tak mencabar sangat. So kita ambil yang second. D. Okay, so kita ambil cos 2X. Okay, so kita lukis dulu apa yang kita ada sekarang. Basic je. Sorry guys. Okay, and then dia start daripada atas. So dia pergi ke bawah. So dia naik atas balik. So ni graf kita. Okay, tak cantik. Let me adjust sikit. Lebih kurang lah tu, boleh lah. Sekejap. Yep. Buruk. Tak apa. Kita boleh kita cantik, okay? Okay, so ini basic dia. Cos 2X macam inilah rupa dia. So without labeling anything. Okay, so second step is saya cari dia punya period. Okay, so macam mana nak cari period? So period kita untuk cos sama juga macam sin tadi. So we have originally 2 pi. Okay, and then bahagikan dengan apa yang ada dekat depan X awak. So dekat depan X kita sekarang ada 2. So dapatlah period kita pi. Okay, so saya label sekarang dekat sini adalah pi. Okay, so boleh tak nak cari dekat sini berapa? Over here. Dengar tak saya cakap? Okay, so sepatutnya dekat situ adalah pi over 2 kan? Sebab dia adalah one complete cycle for this one. Let me label it to you for you. So this is for one complete cycle. So one complete cycle is for pi. Okay, so nak cari tengah-tengah dia, bahagi sahaja dengan 2. Awak dapatlah dekat tengah-tengah ni adalah pi over 2. Okay, tapi pi over 2 ni sebenarnya tak perlu pun untuk kita cari. But in this case, we just find it sebab kita nak cari dia punya x-intercept tu. So, mula-mula saya cari dulu middle point berapa. So, antara middle point tu pula berapa. Okay, so, and then we know that here to here, sorry, sini. Okay, so this is 4 pi over 2. Right, so bahagi. Okay, so macam mana nak cari dekat sini? Ada 2 cara. It's either awak ambil pi over 2 plus dengan pi over 4 or pi over 2 plus pi divided by 2. Okay, so contohlah saya nak guna yang pi over 2. So kita ada pi over 2 plus dengan pi and then divided by 2. Awak dapatlah 3 over 4 pi. So here is 3 over 4 pi. Settle. Okay, so that is the first and second step. Okay, so last one, okay, sikit lagi. So last one, step number 3 adalah shift punya part. So saya tulis dekat sini. Shift. Okay, so I will take the one in the bracket, 2x minus pi over 4 equals to 0. Okay, so and then I will get x is equals to pi over 8. Okay, so kita tahu dia punya shift adalah pi over 8, maksudnya dia ke kanan juga sebab dia positif. Okay, so saya akan lukis semula. I will sketch again my graph. And then saya letak saya punya white leaf. Okay, so this time you need to label everything. Y-axis, x-axis, 0. Okay, and then kita punya graph dia macam ni. Yep. Okay. Ke atas. Ke atas cukup. Okay, lebih kurang lah graf ni. Nanti awak cantikkan sikit.
Okay, lebih kurang. Alright, so we know that dia sekarang ni bukan start daripada kosong. So sekarang dia dah shift by pi over 8 ke kanan. Okay, so dekat sini kita tambahkan sahaja kosong tambah pi per 8, dapatlah dekat sini pi over 8. So label dekat situ. This one over here is pi over 8. Okay, so yang ini tak penting pun untuk awak label sebenarnya, tak perlu. Okay, so label hujung sekali adalah pi plus pi over 8. So pi tambah pi per 8 berapa tak? 9 over 8 pi. Okay, so ni hujung dengan hujung lah. Okay, in the middle, tengah-tengah dia. So we know that dekat sini pi over 4. So pi over 4 plus dengan pi over 8. So dapatlah dekat sini pi over 4 plus pi over 8 berapa ni? Pi over 4 plus pi over 8. You get 3 over 8. 3 over 8 pi dekat sini. And then dekat sini awak akan dapat 1, 3, 5, 7. 7 per 8 pi. Settle. Okay, so this is how your cost graph looks like. Okay, soalan kita. Tadi dah settle sign, dah settle cost. So kita akan masuk tan pula, tangent. So kalau tangent punya graph, saya ambil nombor 28F. Okay, so first step still sama. Kita akan buat apa? Ambil yang ini. Okay, so saya ada tan 5x. Okay, so let's sketch our graph. This one. Yang ini saya bawa di ke tengah. Okay, so bentuk dia positif daripada kanan. Oopsie. So dia turun ke bawah. Macam ni. Okay, so this is how the graph looks like. And then dia akan ada vertical asymptote. Okay, so buat yang ni, buat ni je dulu. Jangan buat apa-apa lagi. Alright, and then next step, step number 2 is kita cari dia punya period. Okay, so period untuk tangent dia lain sikit daripada sin dan juga cos. So sekarang dia adalah pi. Originally it is phi, right? And then you divide with whatever that you have in front of the x, which is by 5. So kita akan ada pi divide by 5. This one. So this is our period. Okay, so we know that dekat sini sampai sini jarak dia adalah sepanjang pi over 5. Okay, so dekat tengah-tengah ni, in the middle here is 0. Right, my question is, boleh tak kita nak cari dekat sini nilai dia apa? Dengan dekat sini, apa nilai dia? Do you guys have any idea? Apa nilai kat situ? Negative pi over 10. Negative pi over 10, exactly. So macam mana nak cari negative pi over 10? So we know that yang ini adalah titik tengah dia. Okay, so daripada sini sampai hujung sini, daripada sini sampai sini dia adalah pi over 5. So divide by 2, awak dapat pi over 10. Maksudnya from here to here is pi over 10. So daripada yang sini ke belakang pun sama jugalah. So dia adalah pi over 10 as well. Kita. So dapatlah dekat sini negative pi over 10. This one is pi over 10. Settle. Okay, so last step. Last step adalah the shifted part. So warna apa nak guna? Warna orange. Okay, so shift part kita ada 5x plus pi. Ambil dia apa-apa yang ada kat sini. Equals to 0. So kita akan dapatlah x equals to negative pi over 5. Okay, so now let's sketch a graph. So this one. Tapi dia shift ke kiri kan? So saya kena bawa dia ke kiri sikit. Okay, so this is my x-axis, y-axis, my origin. Okay, so sekarang ni kita punya graph originally dia lalu dekat sini. Maksudnya dia langgar pada this one.
Okay, and then kalau ikutkan yang ini dia dekat negative pi over 10, this one dekat pi over 10. So awak kena bawa dia ke kiri sebanyak negative pi over 5. Okay, so kita akan gerakkan dia ke kiri. Okay, so kalau ikutkan pi over 10 minus pi over 5, awak dapat berapa? Is it negative pi over 10? Saya lupa. Yes, negative pi over 10. Negative pi over 10, okay. So dekat sini, kita tolakkan je dengan this one. So untuk kita carikan vertical asymptote yang pertama. Okay, so awak akan dapat the first vertical asymptote. Negative pi over 10. Like that. Okay, and then yang second vertical asymptote, this one, berapa? Negative pi over 10 minus pi over 5. It's negative 3 over 10 kan? This one. Okay, so dia dah shift ke kiri. So yang ini dah jadi this one. Okay, and then this one dah jadi this one. Okay, so sekarang kita just tambahkan sahaja kita punya graph. So this one ke bawah. Okay, so boleh cari tak dekat sini berapa? Can you find? Jawapan dia adalah negative pi over 5. Okay, so macam mana kita nak cari negative pi over 5 tu? Sebab originally dia adalah kosong. So dia shiftkan saja ke kiri by pi over 5. So tolak je. Kosong tolak pi per 5. Dapatlah pi per 5. So this is how our graph looks like for tangent. Okay, so semua orang okay ke? Ada soalan tak for this one? Tiada miss. Tak ada. Okay, good. Alright, so kelebihan graph tangent, sine dan juga cosine, you don't really have to sketch it sampai dia jumpa y-intercept. So ini saya punya method lah. Kalau awak, kalau let's say awak nak cabar diri awak, kalau awak nak cari dia punya y-intercept, tak ada masalah. Maksudnya you just tambah je lagi satu cycle dekat sini, sepatutnya bentuk dia macam ni. Okay, tapi dia kena tepat lah. Maksudnya awak kena cari lagi satu vertical asymptote, awak kena betul-betul tepat dekat mana dia punya x-intercept tu semua. Okay, so tak perlu pun untuk cari y-intercept dia. Tak wajib. Okay, tapi kalau nak cabar diri, saja je nak cari, boleh, tak ada masalah.